Lazimnya, nasi dagang dibungkus menggunakan daun pisang kerana aromanya yang wangi selain mengekalkan penyediaan cara tradisi. Namun, berbeza juadah yang disediakan Cik Long atau dikenali sebagai Mak Teh di Kuala Rompin, Pahang yang menggunakan daun simpul untuk membungkus nasi dagang. Wartawan Noor Khairul Bariah Omar berkongsi keistimewaan nasi dagang daun simpul. Nasi dagang sinonim dibungkus menggunakan daun pisang. Namun di Kuala Rompin, Pahang, daun simpul menjadi pilihan disebabkan daunnya lebih besar selain mempunyai aromanya yang tersendiri. Menurut Mak Teh, aroma harum itulah yang dapat membangkitkan selera. Dek kerana keistimewaan nasi dagang ini, ada yang mencari Mak Teh semata-mata ingin menempahnya. Jelasnya, penggunaan daun simpul bermula sejak 60 tahun lalu ketika ibunya masih ada. Kini, daun simpul mudah dicari di kawasan berpaya sekitar Kuala Rompin, antaranya di Kampung Tebu Hitam, Selendang, Penyabung dan Muazzam Shah. Keistimewaan daun ni itulah yang dikatakan sedap. Dia orang cakap lah. Lepas tu dia tak basi. Sampai pukul 2 petang boleh pakai. Bawa pergi mana-mana pun boleh. Tapi lauk asing lah. Pergi mana-mana tu. Habis tu daun ni senang kita bungkus. Kuah dia tak bercelocor kata-kata. Keluar. Lepas tu tak rapuh. Senang dapat. Setiap hari, aktiviti mencari daun simpul dilakukan anaknya, Muhammad Ramzi Abdul Wahab. Membungkus nasi dagang menggunakan daun simpul ini memerlukan kemahiran dan teknik yang betul agar nasi tidak berterabur dan bungkusan kelihatan kemas. Cara simpul dia macam ni, lipat macam ni. So, lepas tu tolak macam ni. And then macam ni. Lepas tu ambil gigi. Sempat macam ni. Okey. Dan satu keunikan yang kita tengok, nasi ini dibungkus dengan daun simpul. Dia panggil nasi dagang simpul. Jadi saya bukan saja daunnya yang unik, tapi rasanya pun sedap dengan aroma yang timbul daripada daun tu. Nasi dagang ni satu-satunya kat Rompin pakai daun simpul. Dia mengekalkan rasa wangi dalam nasi dagang. Dalam daun simpul tu menyebabkan nasi dagang tu ada kelainan sikitlah. Laporan Noor Khairul Bariah Omar, RTM.